Hello kesayangan. Freshnya. Hari ni kita nak buat kari ikan tenggiri. Letak bendil, letak tomato, ada daun kari, rempah, ada santan, ada halia, bawang putih, bawang merah. Of course ada serba campur. Okay, jom. Ku terimamu seperti dulu, ku sudah tawar. Okay, tumiskan bawang putih, bawang merah, halia. Okay. Letakkan serba campur sikit. Letakkan daun kari. Sekejap ni tak ketik lagi ni. Sabar je. Okay, letakkan daun kari. Cukuplah aku menangis dari perbuatanmu yang bangin. Kalau mana-mana pasangan kau info ramai macam babi kan, aku rasa baik kau jangan simpan lagi lah part-part ni kau. Buat apa kita nak makan hati hidup ni wak? Kan? Kita berhak apa? Berhak lah. Berhak. Berhak apa ni? Bahagia. Ah, berhak bahagia. Bodoh lah, aku lupa lah. Baik kau pandai. Berdurukan sebenar. Okay, dah garing semua. Kita boleh masukkan kita punya rempah. Rempah kari ikan babas. Okay. Hati kecil untuk berisik. Hati. Tengokkan kita fresh. Okay, masakkan betul-betul kita punya rempah ni. Sampailah masak betul-betul. Sampailah masak betul-betul. Okay. Nampak tak? Minyak bila dah timbul semua, maknanya kita punya rempah ni dah masak elok. Okay. So apa yang perlu kita buat sekarang adalah, tahulah nak buat apa. Nak kata sebam je, sayur je, tak mungkin lah. Kita tengah bahagia tapi kita pun turut merasa kesedihan. Allah, sebab lagu ni kot kan. Aku selalu terbawa-bawa tau dengan lagu tiba. Okay, masukkan ikan kita. Jangan lupa asam keping. Ada tomato. Okay, kalau ikan je mesti ada benda-benda ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab bagi kat KM lah kan, dalam satu-satu hubungan kan, lelaki dia tak payah buat kerja teruk-teruk. Okay, yang teruknya kita sebab kita nak jaga ni, nak jaga tu kan. Yang lelaki hanya perlu menjaga, mempertahankan kita. Okay, bukan jadi baruah babi, buat tak tahu. Bukan macam tu. Okay, jangan jadi lelaki bacul. Ya. Aku kalau dah geram, macam tu lah mulut aku. Kita kena pertahankan satu-satu hubungan tu. Faham tak? Macam tu lah cerita dia. Sayang, putus suaramu.
Dekatimu kekasihku, ku tahu perjalanan yang sebegitu. Ku tinggalkan kenangmu, bukan dirimu kekasihku. Okay, kita nak basuhkan dulu kita punya. Okay, Bendy memang kat camp suka celur asing. Kita masukkan. Siapkan kita. Oh, fresh, fresh. Sebenarnya kita nak goreng ikan masin. Ini adalah perkara paling wajib. Jangan ni tengok tu kita punya sama belajar kacau sikit. Oh my god. Okay. Okay, nama sama belajar kita hari ni Cinta Pandang Pertama. Gadget. Makan timbang ya, nak.